Menteri tahu, saya pun pernah jadi menteri kewangan, saya tahu apa dia power of golden share. Jadi untuk ahli, parlimen Barisan Nasional macam tak tahu langsung. Oh no no, you have 30%, so you have every right. Tak betul. Kita tak berlandaskan, fakta asas dalam membicarakan isu di parlimen ini. Yang dibantah oleh Kerajaan Negeri Selangor, Dato' Ketua, ialah kenaikan keterlaluan. Ya, bukan naik 2-3% satu tahun. Naik 31% dan mengikut kadar perangkaan naiknya itu dalam anjurannya akan terus naik seperti mana yang terlibat dalam perjanjian kerana kos yang dikatakan meningkat. Kerajaan Negeri Selangor mengatakan mereka berupaya mendapatkan pinjaman menguruskan syarikat ini dengan menjamin kos yang jauh lebih rendah. Bagaimana kita jamin kos lebih rendah? Tentukan ada proses tender yang telus dan terbuka. Proses tender telus dan terbuka ini akan menjamin kos itu diturunkan. Pokoknya jaminan Kerajaan Negeri Selangor tidak menaikkan tarif kerana menaikkan ini akan membebankan jutaan rakyat terutama di kalangan pendapatan rendah. Jadi saya harap mendapat kerjasama menteri kerana untuk berlaku adil kepada menteri dalam hal ini. Saya tahu bahawa menteri mengambil sikap yang cukup terbuka dan telus dalam perbincangan. Tetapi perbincangan sudah 2 tahun tak berkesudahan. Nak katakan kementerian kerajaan persekutuan berikan satu offer, tapi offer itu tidak mensabah kerana kontrol masih pada syarikat. Kemudian tidak ada jaminan tentang harga bagi yang berpatutan bagi rakyat Selangor. Saya harap dengan setulusnya menteri berikan kerjasama sepenuhnya dan bagi pihak Pakatan Rakyat saya boleh bagi jaminan penjelasan bahawa Kerajaan Negeri Selangor akan berikan pertimbangan yang sebaiknya supaya gundingan dengan jatuh kuasa akan boleh berlaku cara yang teratur. Terima kasih Tok Pengerusi, terima kasih Mat Tampau. Pada umumnya tanah dan air ini milik kerajaan negeri, tetapi dengan perjanjian-perjanjian konsesi ini, adakah Permat Tampau boleh bersetuju? Poin saya yang pertama ialah satu bentuk penjajahan baru, iaitu pengambil alihan kuasa hak kerajaan negeri khususnya dalam isu air, kerana sumber air ini, sumber air mentah ini hak kerajaan negeri, tetapi kuasa penyaluran dan pengagihan ini diberi tanggungjawab yang begitu luas kuasanya oleh kerajaan persekutuan, sehinggalah kerajaan negeri tidak mempunyai bidang kuasa yang begitu kuat. Itu poin saya yang pertama. Yang keduanya ialah Yamat, Pematang Pau dalam masa lah Yamat, habis sikit-sikit lagi. Sejauh mana perjanjian konsesi ini boleh dirungkaikan dengan alasan sekiranya rundingan dengan SPAN ini, biasanya SPAN ini nampaknya lebih berpihak kepada syarikat-syarikat konsesi berbanding dengan kerajaan negeri. Apakah ada perkara di sebalik perjanjian ini? Terima kasih. Terima kasih Kuala Kedah. Masalah kita itu, iaitu saya katakan sementara kita boleh setuju pada prinsipnya persuastaan, tetapi kita dapat, kita lihat dan saksikan sikap kerajaan persekutuan itu terlalu memihak kepada syarikat, ya. dan ini berlaku dalam IPP. Ini yang menyebabkan kita pertikai beberapa syarat konsesi. Saya tidak mahu panjangkan, tapi saya nak beritahu Datuk Pengerusi dan yang memak menteri harus juga tahu bahawa dalam mempertahankan kepentingan Pulau Pinang dulu, salah satu negerinya yang enggan tunduk kepada kehendak Jabatan Perdana Menteri UPE, Unit Perancangan Ekonomi, untuk mensuastakan air, kerana pada masa itu perbendaharaan dan Kerajaan Negeri Pulau Pinang bersetuju untuk mengkooperatkan air di Pulau Pinang. Akibatnya charge air di Pulau Pinang jauh lebih rendah daripada negeri yang mensuastakan. Tak aneh itu. Rugi tak rugi, cuma untung tak berlipat kali ganda dan tidak membebankan rakyat.
Sebab itu apa yang disebut oleh Muhammad Kuala Kedah itu, konsesi itu dan perjanjian penswastaan harus mengambil kira kepentingan syarikat tetapi juga keberkesanan, kecekapan dan kepentingan pengguna. Saya duka cita sesungguh bila dengar perdebatan pagi tadi sehingga isu kenaikan tarif yang begitu seolah tidak ambil kira, termasuk yang Muhammad Ulu Selangor, dia wakil siapa? Wakil syarikat ke wakil penduduk Ulu Selangor? Kalau wakil penduduk Ulu Selangor, mengapa dia tak peduli naik 31% satu dua tahun 2009? Minta laluan. Terima kasih, Pak Matan Pau. Saya mengungkit perkara ini kerana kerajaan negeri Selangor telah mengabaikan rakyat Ulu Selangor. Mereka telah mengabaikan kerana permintaan saya apabila mereka mengendalikan lampu-lampu jalan, sebab yang mereka beri ialah tak ada cukup peruntukan. Biarlah saya cakap. You nak cakap, minta laluan. Bila minta kerajaan negeri untuk membantu menyelesaikan isu-isu lain, dia kata tak ada cukup peruntukan. Habis mereka mengambil semua air mereka tak tahu guna, pasir mereka serbu. So sekarang nak ambil air nak buat apa? Biar kementerian yang buat kerja yang baik. Ya, minta yang umat habiskan. Dia nak habis, kita cakap saya air, dia cakap lampu jalan. Ya, baik, air ni bagi dekat siapa? Bagi dekat kroni, bagi dekat toke. Air bagi berrakyat miskin. Seluruh rakyat Selangor yang miskin tak payah bayar air. Bukan satu sumbangan. Sepatutnya yang Muhammad sokong, baik di kampung Melayu, baik di estate India, air percuma. Kemudian yang kita bimbang sekarang bukan setakat air percuma, itu pun nak dirampas, nak dinaikkan 31%. Okey, rakyat apa tak bincang masalah rakyat ni. Jadi ini yang saya bangkitkan soal itu. Soal lampu jalan tak apa, lebih tulis surat, saya boleh bantu satu dua lampu jalan. Masalah tu pula. Tak apa, itu kita cukup. Kita boleh bantu Barisan Nasional. Okey, Pematang Pau, terima kasih. Ya, teruklah. Saya tak payah jawab. Cuba yang bangkit kerajaan Barisan Nasional, mana yang turunkan tarif air di negeri? Sabah turun, Perak turun, tak ada. Yang dilakukan di Selangor. Dan ini berhasil. Sebab itu Selangor mendesak kerajaan melalui menteri untuk mengkaji semula bekalan air. Sedikit lagi Tuan Sini, betul soal teknologi hijau dan air. Air sudah tadi, yang teknologi hijau ini 050300, iaitu sementara mengalukan langkah-langkah alternatif diambil, di insentif berbentuk geran, pengecualian cukai, subsidi, rebat yang dilakukan melalui kementerian. Kita harus juga meningkatkan penggunaan tenaga alternatif secara yang lebih agresif. Dan ini kita setuju tentang beberapa langkah yang diperkenalkan oleh kementerian. Saya rumuskan saja. Cuma yang membimbangkan ialah sementara ini dilakukan secara positif oleh kementerian, kementerian juga harus dibenarkan bersuara dengan lebih keras dan tegas untuk menghalang beberapa tindakan yang merosakkan. Ya. Kalau kita perkenalkan teknologi hijau, tujuannya mengawal persekitaran. Tetapi dalam masa yang sama, seperti yang disebut di Dewan ini dulu, carbon emission paling tinggi dari kebakaran peat soil seperti yang berlaku di Sarawak itu sesuatu yang sangat membebankan. Maknanya 10 inisiatif oleh Kementerian Tenaga ini akan dibatalkan dengan satu projek besar tanah gambut, membakar tanah gambut yang menyebabkan peningkatan emission carbon yang begitu tinggi. Maka oleh demikian pendekatan komprehensif Kementerian Tenaga, teknologi hijau dan air harus mengambil kira kesan yang merosakkan dan tidak hanya mengemukakan alternatif dan tidak mempedulikan kesan buruk di sebaliknya. Terima kasih.